Okay, walaupun sekarang bukan PKP tapi PKPB, tapi saya masih lagi order sayur-sayuran daripada online. So ini adalah box sayur yang saya order daripada Gold House Grocery yang berada di JB. Yang tinggal di JB boleh cuba order daripada mereka, memang fresh. We'll see how it looks like inside. Okay, mereka akan sertakan list barang yang korang order lah. Jadi ini list barang yang saya order, boleh check nanti. Okay, yang tak dapat daun kunyit hari tu nak buat rendang, see, fresh daun kunyit. Terung. Daun limau. Kangkung fresh. Daun kari. Tomato. Ni daun mint. Semua fresh. Limon. Ni nanti saya nak buat sweet sour. So saya beli ni fresh. Yang tadi saya beli daun kunyit, apa, daun limau, halia. Ni agak-agak saya nak buat apa? Rendang. Cili pun besar-besar. Petai. Nanti saya nak masak ni, petai, sambal petai. Brokoli.
ni, pineapple ni, nenas ni RM2 je. Murah. Dan apa, fresh. And memang cantik buah dia. RM2 je. Inilah sayur-sayuran yang saya beli daripada Fresh Hours. Korang pun bolehlah beli daripada diorang ni. List ni nanti saya nak check betul ke tak list tu. Tapi selalunya tak pernah salah lah. Ni kali ketiga saya beli daripada diorang.